Kak ZIe nak share satu resipi yang berasal dari Johor, iaitu ikan pari asam pedas. Jom kita tengok bahan-bahan dan cara penyediaannya. Kita perlukan bawang besar, bawang putih dan cili kering. Semua bahan ni kita kisar. Kalau kita ada belacan dan kunyit pun kita boleh campur. Tapi hari ni Kak ZIe tak ada, so Kak ZIe gunakan 3 bahan ni je. Kita juga perlukan daun kesum, sawi jeruk, serai, bunga kantan, asam keping, tomato dan juga ikan pari. Okey, kita panaskan minyak. Kemudian kita tumis bahan-bahan yang telah kita kisar tadi. Okey, kita tumis hingga dia pecah minyak dan naik bau. Tumis. Bila dah garing, kita masukkan serai dan kita tumis lagi. Kemudian kita masukkan separuh daripada daun kesum kita tu tadi. Ni untuk dia mengeluarkan bau lah. Bila kita gunakan daun kesum ni, bau kita punya asam pedas ni marvelous. Okey, kita masukkan tomato. Tomato ni kalau nak lebih pun tak apa. Okay, bila bahan semua dah sebati, kita masukkan air. Masukkan asam keping. Korang tahu tak, asam keping ni banyak khasiat dia tau. Salah satu daripada khasiat dia ialah dia boleh menguruskan badan kita. Gitu. Masukkan bunga kantan dan biarkan dia mendidih. Ya Allah, bau bunga kantan ni membuka selera you all. Okay, lepas tu kita masukkan gula. Macam biasa Kak ZIe gunakan sweet reality. Masukkan garam dan serbuk perasa. Okey, biarkan dia mendidih ataupun merenih dalam 1-2 minit macam tu. Kita kacau-kacau sampai semua bahan-bahan yang kat dalam periuk ni sebati. Okey, bila bahan semua dah sebati, kita masukkan ikan pari kita tu tadi. Nak guna ikan lain pun boleh. Kak ZIe suka ikan pari, so I gunakan ikan pari. Okey, bila ikan hampir masak, kita masukkan baki daun kesum kita. Dan kita kacau lagi dalam 5-6 minit macam tu. Dah siap dah lauk asam pedas ikan pari kita ni. Itu dia tadi, ikan pari asam pedas Johor style. Selain daripada ikan pari, kita juga boleh gunakan ikan parang, ikan tenggiri, ikan kembung atau apa-apa jua ikan yang kita suka. So Kak ZIe harap kalau you all suka video ni, tekan butang subscribe, butang loceng dan like video ni, so that you all tak akan ketinggalan setiap kali kalau Kak ZIe upload video baru. Kalau ada apa-apa soalan, sila tinggalkan di ruang komen. In the meantime, terima kasih banyak-banyak dan selamat mencuba. Ingat tau, subscribe, like dan share. Thank you for watching.